sebut pasal Hadi Awang ni, baru-baru ni dia berucap kan, dia buat satu ucapan mengatakan bahawa di dalam kerajaan Pakatan Harapan ini, di dalam kerajaan Pakatan Harapan ini, Islam telah mula dihancurkan, Islam telah mula tergugat, Islam telah mula dihapuskan. Dan dia bercerita tentang isu DAP, dia kata DAP telah mula menghapuskan Islam. Baik, aku kepada Islam ni, kita lawan DAP kerana DAP ni perjuangan dia Malaysian Malaysia, nak menghapuskan kebangsaan dalam kerakyatan, nak menghapuskan Islam adalah agama negara, nak samakan semua-semua agama sama belaka, semua agama sama belaka. Ini kerajaan PS yang ada pada ini menuju ke arah itu. Sebab itu kita orang Islam kena lawan, tak boleh lock. Full video tuan-tuan boleh tengoklah dekat banyak mana, tuan-tuan boleh carilah mana-mana. Saya tak berkesempatan untuk nak siarkan malam ini, sistem saya saya terbawa, saya punya sistem lah untuk nak siarkan benda tu. Okey, tak apa. Tapi yang pertama sekali saya nasihatkan kepada ahli-ahli, kepada parti DAP lah, untuk menyaman Hadi Awang ini. So dalam isu ini, DAP boleh mengemukakan saman terhadap Tasnik. Bolehkah organisasi menyaman, sorry Tasnik pula, Hadi Awang, bolehkah organisasi menyaman individu, tuan-tuan? Jawapannya boleh. Ini organisasi boleh menyaman individu, dan dia bukan satu perkara yang tidak berlaku. Dia pernah berlaku, dan di Malaysia perkara itu dibenarkan. Dia tak boleh dekat UK. UK ni dia ada lain sikit undang-undang ni, tapi di Malaysia perkara itu dibenarkan. Itu yang pertama. Kedua, dakwaan tentang bahawa Pakatan Harapan ni menghancurkan Islam. Now, sentimen ni sangat mudah nak main. Okay, sentimen ini sangat mudah nak dimainkan. Tapi so far saya tak nampak sentimen tu berjaya mempengaruhi apa orang kata, pengikut-pengikut PAS yang mana saitro-saitro dia lah. Saya tak nampak dia orang main isu tu lah. Bila dia kata bahawa negara kita ini sekarang ini berada dalam keadaan yang teruk kerana negara kita telah dihancurkan agamanya. Bila kita tanya soalan, apa yang telah dihancurkan Islam, apa yang telah dihancurkan di dalam negara kita? Apakah perkara di dalam negara kita yang telah dihancurkan? Bukan setakat tidak dihancurkan, tuan-tuan, malah kita ni menjaga agama Islam sehingga kita menangkap, kita menangkap dan juga menghapuskan ajaran-ajaran sesat. Tuan-tuan tahu bahawa GISBH tu bukan fatwa, kajian mengenai ini dah dia buat sejak tahun 2011. Tetapi sekarang ini 2024 baru kita tangkap di bawah kerajaan Madani. So masa dia orang 33 bulan dahulu, takkan dia tak tahu? Takkan dia orang tak, kenapa dia orang tak ambil tindakan? Baru-baru ini rupanya ada di kalangan pemuda PAS, orang PAS kata di dalam PAS tidak ada tidak ada ahli GISBH, yang ada bekas ahli saja. Tidak ada ahli PAS yang menyertai GISBH, yang ada bekas ahli saja. Memanglah, maksudnya dia ahli PAS lah tu. Dia ahli PAS lah. Dia menyertai GISBH kemudian dia masuk PAS. Ataupun dia bekas ahli, dia ahli PAS masuk GISBH. Itu ada yang berlaku. So akhirnya kita kata dia tak boleh nafikan perkara tersebut. Jadi kenapa kita nak kata demikian, tuan-tuan? Bermakna adakah sebenarnya, kenapa kalau kita fikir logik lah, GISBH tu berpusat antaranya di Kelantan, kenapa mereka boleh flourish, boleh mekar, boleh maju di negeri-negeri seperti Kelantan, Terengganu, Kedah? Rupa-rupanya berkemungkinan PAS memilih mereka. Tuan-tuan, perasan tak? The only negeri PAS yang memfatwakan haram bagi GISBH ni adalah Perlis. Perlis je sekarang ini mengharamkan. Selangor is going to be next. Selangor akan datang seterusnya. Negeri-negeri yang akan menyusul. Tapi poin kita, kenapa sebelum-sebelum ini negeri-negeri seperti Kelantan, seperti Terengganu yang kononnya lebih Islam lah daripada negeri seperti Selangor, Pulau Pinang, ya, kalau dia orang tak haramkan tu, mungkin negeri mereka lebih Islam. Kenapa mereka tidak mengharamkan, tuan-tuan? Bukan Majlis Agama Islam ni, tapi at least desakan daripada PAS yang lebih Islam daripada negeri Selangor, katakan, yang lebih ulama'nya lebih besar dan hebat. Kenapa tidak nampak usaha-usaha mereka nak mengharamkan GISBH tu? So kita teliti balik, siapa sebenarnya yang menghancurkan Islam? Saya kata semalam kan, Islam ni dihancurkan, dirosakkan bukan oleh orang luar,
bukan oleh orang kafir, bukan oleh orang bukan Islam, bukan. Islam ini dirosakkan daripada dalam oleh penganut Islam itu sendiri yang mengajar ajaran sesat. Itu masalahnya. Ajaran sesat yang sebenarnya dia kata inilah Islam. Inilah agama Islam. Tapi Islam tak pernah ajar benda tu. Contoh, Islam tak pernah ajar, tuan-tuan. Islam tak pernah ajar untuk kita mengkafirkan orang yang berbeza fahaman politik dengan kita. Hanya kerana seseorang itu nak sokong DAP, nak sokong PKR, nak sokong Amanah, nak sokong UMNO. Oh, tak boleh. Itu adalah kafir, munafik, fasik. Kenapa? Sebab mereka mendukung perlembagaan jahilah. Habis tuan-tuan, mereka angkat sumpah tu atas perlembagaan apa? Pemimpin-pemimpin PAS di parlimen itu angkat sumpah sebagai ahli parlimen dan menyertai demokrasi ini atas perlembagaan apa? Adakah perlembagaan mereka perlembagaan berasingan dari perlembagaan Anwar Ibrahim, dari perlembagaan Lim Guan Eng, daripada perlembagaan Ram Kapal, daripada perlembagaan Mat Sabu? Berbeza ke? Atau hakikatnya sama je? Jadi bila perlembagaan mereka sama, dia kata dia menentang perlembagaan jahiliah. Perlembagaan apa yang tentang? Mereka, kami sekarang ini berjuang untuk menentang perlembagaan jahiliah. Kamu angkat sumpah di atas perlembagaan jahiliah itu sendiri. So bila kita balik kepada cerita dia, dia kata dia telah menghapus, kerajaan PH ini telah menghapus dan menghancurkan Islam. Kita rasa yang menjaga Islam itu adalah sultan. Yang menjaga Islam itu di dalam negeri-negeri itu adalah sultan dan raja-raja serta ketua menteri serta menteri ketua menteri. Bila Hadi Awang menuduh sedemikian, dia bukan menuduh Perdana Menteri. Dia bukan menuduh Anwar Ibrahim. Seolah-olah dia menuduh Majlis Islam dan juga sultan-sultan serta raja-raja yang telah menghancurkan Islam. Tuan-tuan, Islam ni bernaung di bawah majlis raja-raja, di bawah ketua menteri, di mana kalau ketua menteri tu tak ada sultan, dia di bawah agung. Adakah Hadi menuduh bahawa agung sekarang ini bekerjasama dengan Anwar Ibrahim untuk menghapuskan Islam? Seolah-olah tuduhan itu dia macam bukan tuduh Anwar Ibrahim sebenarnya. Itu seolah-olah menuduh sultan, menuduh agung tidak menjaga agama Islam, kerana agama Islam itu di bawah tata kelola atau di bawah penjagaan yang di-Pertuan Agong. Di bawah penjagaan sultan-sultan. Is that? Apakah itu yang dituduh oleh Hadi Awang? Saya telah berjumpa dengan sultan-sultan di negeri-negeri tersebut. Dia berjumpa sultan-sultan di negeri tersebut, tapi akhirnya Sultan Kelantan bagi anugerah paling tinggi kepada Anwar Ibrahim. So, macam mana itu tuan-tuan? Saya tanya pada tuan-tuan. Kan, dia duduk tuduh sana, tuduh sini. Dia tak tahu sebenarnya bila dia tuduh itu, dia bukan kena kepada Anwar Ibrahim. Dia kena kepada sultan-sultan, kepada agung yang menjaga agama Islam, kepada majlis Islam yang menjaga agama Islam. Itu sebenarnya tuduhan dia. Dia nak menuduh DAP, saya faham dia sebenarnya nak menuduh DAP. Tapi macam, dan satu tuduhan dia kata mereka cuba untuk menghapuskan perlembagaan dan keistimewaan agama Islam. Siapa? Saya cabar Hadi Awang sebutkan siapa orang itu supaya mudah orang itu nak pergi saman. Tapi sekarang disebut DAP lah. Saya minta supaya DAP saman Hadi Awang ini sebagaimana DAP pernah saman siapa itu yang dia kata bahawa DAP Lim Guan Eng pernah saman bekas Ketua Polis Negara kot dan menang dalam saman tersebut apabila Lim Kit Siang apabila menuduh Lim Kit Siang menyatakan bahawa bahawa dia adalah musuh Islam, dia cuba menghapuskan Islam dan sebagainya. Kan, saya mintalah supaya orang DAP saman Hadi Awang dalam isu ini. Dia nak menghina siapa sebenarnya? Sebagaimana juga Hadi Awang sekarang ni, bila dia bercakap, dia sebenarnya nak menghina siapa? Dia menghina Anwar Ibrahim ke, dia nak menghina DAP ke, atau dia nak menghina sultan dan juga agung? Itu soalan ni kita kena tanya. Bila dia kata Islam semakin terancam di bawah pemerintahan Pakatan Harapan, seolah-olah dia nak menyatakan yang di-Pertuan Agong, seolah-olah dia nak mengatakan sultan-sultan ni tak pandai jaga agama Islam sehingga boleh agama kita ni hancur di bawah pemerintahan Pakatan Harapan. Seolah-olah demikian. Adakah itu tuduhan yang dilontarkan kepada sultan dan juga agung? Tepuk dada, tanyalah selera tuan-tuan. Itu yang paling penting. Yeah.